Ceritanya, nampak tak kegigihan seorang ibu untuk rambut anaknya? It's dia. Ibu sajat? Export. Ya, lawa dah. Memang sanggul gitu. Cintanya ni kering. Ni kalau boleh lock boleh tak? Tali ni. You are okay, okay tak? Sip. Ni semua dah elok ni weh. Weh ni tak tali. Tali tercabut, ikat balik. Cintanya korang sumpah nampak macam best friends yang tengah morning girlfriend. By the way, golf. Jangan buat macam ni. Don't do that shit. Means baik. Jatuh cik. Dah okay, dah. Kita buat video pada kau apa semua? Lame. Anak kalah dia. Kau rasa tinggal daripada tudung ke? Buka tudung. Ini buka tudungnya. Rupanya lagi lawa buka tudung. Eh, kenapa aku rasa kita lagi lawa buka tudung? That's the point. Ya, ada seletik tak? Haa, gitu. Tak. Dia tak kawit kau je. Haa. Weh. Eh. Tinggi sangat lah. Aduh, merepek. Okay. Sumpah dah aku nak seletik. Tak ada. Ini dia semua. Dah vlog-vlog dah. Dah weh korang. Beri all suggest next video. Agak no, tak kau nam. Tindik sekarang. Sumbat je. Mari guys, esok nak pergi London. Cepat.